Kita mulakan dengan tajuk menarik minggu ini. Azam Baki dilantik ahli lembaga Governor IACA. Usim Johan pertandingan debat anti rasuah IPT Piala Ketua Pesuruhjaya SPRM 2021. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Imanda Bazrul dan anda bersama saya dalam Make News yang memaparkan rangkuman berita dan info rasuah terkini. Berita selanjutnya. Ketua Pesuruhjaya SPRM Datuk Seri Azam Baki dilantik ahli lembaga Governor BOG Akademi Pencegahan Rasuah Antarabangsa IACA bagi tahun 2021 hingga 2024 pada mesyuarat tahunan IACA ke-10 di Vienna, Austria pada 27 Oktober lalu. Selanjutnya, SPRM akan menempatkan pegawai dan anggotanya di lapangan bagi memantau proses pilihan raya negeri Melaka bagi menumpukan pemantauan terhadap proses penamaan calon, kempen dan hari pengundian. Sementara itu, Mahkamah Session Shah Alam melepas dan membebaskan 3 pengamal undang-undang termasuk bekas hakim atas pertuduhan menerima rasuah RM17,500 selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie. SPRM Selangor menahan 3 eksekutif GLC selepas dipercayai menyalahgunakan kedudukan dalam urusan projek dengan mengesyur dan melantik proksinya bagi menguruskan projek bagi pihaknya. Bekas Naib Presiden Bahagian Perolehan Korporat dan Pemulihan Projek MBSB didenda RM22,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur selepas mengaku bersalah gagal melaporkan suapan berjumlah RM3,000 yang diberikan kepadanya. Dalam pada itu, Mahkamah Khas Rasuah Kota Kinabalu telah mengenakan denda RM8,000 ke atas timbalan pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Negeri Sabah selepas mengaku bersalah terhadap 4 pertuduhan membuat tuntutan palsu elaun perjalanan. Di Mahkamah Session Kuala Terengganu, bekas pengarah Pusat Penyelidikan Perikanan Rantau Abang, Dungun, didenda RM30,000 atas pertuduhan bersubahat bersama 3 pengurus syarikat mengemukakan tuntutan palsu kerja-kerja penyelidikan berjumlah RM9,000. Di mahkamah yang sama, pembantu tadbir Risda Terengganu mengaku tidak bersalah atas 6 tuduhan salah guna RM15,350 wang milik Persatuan Kaki Tangan Islam Pejabat Risda Negeri Terengganu Perkit. Berita pencegahan. Pasukan debat Universiti Sains Islam Malaysia USIM dinobatkan sebagai Johan Pertandingan Debat Anti Rasuah IPT Piala Ketua Pesuruhjaya SPRM tahun 2021. Mereka mengalahkan 40 pasukan pendebat dari IPT seluruh negara. Sementara itu, pengarah Penmas SPRM Datuk Razim Muhammad Noor di Majlis Pelancaran Pertandingan Duta Anti Rasuah Peringkat Kebangsaan 2021 memaklumkan belum ada keperluan untuk memperkenalkan subjek pendidikan anti rasuah dalam kalangan pelajar sekolah. Buat masa ini, segmen pendidikan anti rasuah tersebut juga telah tersedia dalam buku teks dan perlu diperkasakan sebaiknya sebagai usaha yang berterusan. Sekian rangkuman berita Make News minggu ini. Jika mahukan info lanjut, anda boleh layari portal www.sprm.gov.my. Sebarang maklumat rasuah juga boleh dilaporkan melalui aplikasi Make Mobile di telefon bimbit anda. Integriti pemangkin keluarga Malaysia. Bye.